Adirin dipersilakan duduk. Dewan Rakyat usai bersidang, Dewan Negara tangguh bicara. Selamat datang tuan dan puan, izinkan saya mula bicara. Yang amat berbahagia, Tun Muhammad Raus Sharif, bekas Ketua Hakim Negara, merangkap penaung Pertubuhan Alumni Rumpun Fakulti Undang-Undang Universiti Melaya, Parfum, Yang Berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun, Yang Dipertua Dewan Rakyat, Yang Berbahagia Tan Sri Shahrizad Abdul Jalil, Presiden Pertubuhan Alumni Rumpun Fakulti Undang-Undang Universiti Melaya, Parfum, Yang Berhormat Speaker-Speaker Dewan Undangan Negeri, yang Berhormat Ahli-Ahli Dewan Negara dan Dewan Rakyat, Yang Berhormat Timbalan Speaker Dewan Undangan Negeri dan Ahli Dewan Undangan Negeri, Yang Berbahagia Datuk Nor Yahati Awang Ketua Pentadbir Parlimen Malaysia. Yang berbahagia, Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal bin Nik Mahmud, Ketua Editor Journal of the Malaysian Parliament, Yang Berusaha, Setiausaha Dewan Negara, Setiausaha Dewan Rakyat dan Yang Dihormati, Setiausaha Dewan Undangan Negeri, Ahli-Ahli Parfum, Wakil-Wakil Universiti dan Pelajar, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, hadirin sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke Simposium Parlimen Malaysia 2022 dengan kerjasama Pertubuhan Alumni Rumpun Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya atau Parfum. Pihak penganjur merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada para jemputan kehormat dan semua hadirin yang hadir untuk sesi simposium kali ini. Bagi membekati majlis Bersama-samalah kita mengaminkan bacaan doa Yang akan dipimpin oleh yang berusaha Encik Ahmad Johan bin Muhammad Afandi Dipersilakan Al-Fatiha Doa Auz billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Tuhan yang menurunkan kitab Taurat, Zabur, Injil dan Al-Quran. Tuhan yang menguasai hari pembalasan. Selawat dan salam yang sempurna buat junjungan besar kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubag setiap para sahabatnya sekalian. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Pada hari yang berbahagia ini Bersempena dengan Majlis Basmiah Simposium Parlimen Malaysia 2022 Bertemakan transformasi Parlimen Perkasa Legislatif Kami memanjatkan kasih tinggi kesyukuran kehadiratmu Ya Allah Kerana mengizinkan kami untuk berhimpun di majlis ini Dan menyaksikan suatu usaha murni untuk mempertikat dan memperkembangkan ilmu di kalangan masyarakat kami di negara ini Jadikanlah usia ini, Ya Allah, suatu usia yang engkau redai. Ilmu yang disebarkan, ilmu yang memberi manfaat. Dan bukakanlah ke atas kami kefahaman, orang-orang yang arif dan berpengetahuan. Anugerahkanlah pembelasan yang sebaik-baiknya kepada mereka yang berusaha untuk mencurah dan berkongsi ilmu. Demi kanamu, Ya Allah, sesungguhnya engkau lah sebaik-baik pemberi balasan. Ya Allah, Ya Muqallibal Al-Qulub, sesungguhnya kami berlindung denganmu daripada menyekutukan-Mu. Hanya engkau yang kami sembah dan hanya kepada engkau kami memohon pertolongan. Perbaikilah dan peliharilah hubungan antara kami. Pandulah kami untuk meneluti jalan yang engkau redai. Peliharilah kami dari keburukan segala sesuatu sama ada yang zahir maupun yang tersembunyi Ampunilah dosa-dosa kami, dosa-dosa kedua ibu bapa kami dan dosa-dosa guru-guru kami yang membimbing kami ke jalan-Mu ya Allah. Dan sudahilah bagi kami dengan sebaik-baik kesudahan, kanya hanya kepada-Mu lah ya Allah kami kembali dan kesudahan segala urusan. Rabbana adina fid dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. rabbil alamin. Amin, amin, Ya Rabbal Alamin. Terima kasih di atas bacaan doa itu tadi. Kami ada sediakan sedikit pencebahan uh, teaser ya. Boleh kita mainkan? Yang dihormati, program Simposium Parlimen telah dimulakan pada tahun 2021 dan akan diadakan secara tahunan. Merupakan program berilmia yang antara objektifnya adalah untuk menjadikan Parlimen Malaysia sebagai institusi utama dalam perbincangan akademik mengenai isu-isu legislatif negara serta isu-isu semasa. Program ini juga merupakan satu platform untuk memberi peluang kepada ahli-ahli akademik, ahli-ahli parlimen serta para penyelidik bebas untuk berkongsi pendapat, pandangan dan idea. Persidangan simposium parlimen 2022 dengan kerjasama pertubuhan alumni rumpun fakulti undang-undang Universiti Malaya atau Parfum yang bertemakan transformasi parlimen perkasa legislatif merupakan kolaborasi pertama parlimen Malaysia bersama agensi luar Sesungguhnya kerjasama strategik ini terjalin dan diharap memberi sinergi baharu terhadap perbincangan isu-isu legislatif serta isu-isu semasa yang dibincangkan. Hadirin yang dihormati, Parlimen Malaysia juga amat berbesar hati dan ingin memaklumkan bahawa Journal of the Malaysian Parliament jilid 2 telah berjaya diterbitkan dan akan dilancarkan di majlis ini. Yang berhormat Tan Sri, Datuk Sri, Datuk-Datuk dan hadirin yang dimuliakan. Sebagai pembuka bicara, majlis dengan hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Tan Sri Shahrizad Abdul Jalil, Presiden Parfum bagi menyampaikan kata-kata aluan. Dipersilakan Yang Berbahagia Tan Sri. Terima kasih saudari pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun yang dipertua Dewan Rakyat merangkap alumni Fakulti Undang-Undang Universiti Melaya yang berhormat speaker-speaker Dewan Undangan Negeri daripada Sarawak, all the way from Sarawak, daripada Sabah, all the way from Sabah dan daripada Pahang. Yang berhormat ahli-ahli Dewan Negara dan Dewan Rakyat. Yang berhormat timbalan speaker dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. Yang berbahagia Datuk Nur Yahati Awang, Ketua Pentadbir Parlimen Malaysia. Yang berbahagia Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal, Ketua Editor Journal of the Malaysian Parliament. Yang berusaha, Setiausaha Dewan Negara, Setiausaha Dewan Rakyat dan Setiausaha Dewan Undangan Negeri. Ahli-ahli panelist, ahli-ahli parfum, wakil-wakil universiti dan pelajar-pelajar yang ramai hadir pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dihormati sekalian. Selamat datang saya ucapkan kepada semua pada pagi yang mulia ini. Bagi pihak parfum ataupun pertubuhan, ya, pertubuhan alamnai rumpun fakulti undang-undang Universiti Melaya, bukan perfume ya, parfum, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun yang dipertua Dewan Rakyat serta Parlimen Malaysia di atas kolaborasi bersama Parfum untuk menjayakan Simposium Parlimen Malaysia 2022 Transformasi Parlimen Perkasa Legislatif pada hari ini. Parfum amat berbesar hati dapat bergabung dengan Parlimen Malaysia di dalam penganjuran simposium tahun ini. Simposium ini akan membincangkan pertama transformasi parlimen memperkukuhkan kebebasan parlimen kedua antara keistimewaan eksekutif dan keistimewaan parlimen cabaran terhadap semak dan imbang parlimen dan yang ketiga yes mariwana untuk perubatan adakah malaysia bersedia simposium ini diharap dapat memberikan input yang padat berilmiah dan berimpak tinggi kepada semua yang hadir dan golongan sasar kita. Topik-topik yang diketengahkan ini memang amat menarik sekali kerana ia amat relevan serta tepat pada masanya. Fakta-fakta yang diharapkan akan dibincang dan idea-idea yang akan diutarakan insya-Allah dapat menjadi fak penyumbang kepada usaha-usaha transformasi dalam parlimen maupun di negeri-negeri. Begitu juga dengan keterbukaan kita untuk membincang topik yang current dan hitherto meletup seperti marijuana untuk perubatan not just marijuana ya yang dianggap tabu sesuatu masa dahulu. Saya percaya simposium satu hari ini akan membuka perspektif baru kepada isu-isu yang dibincangkan. Tuan-tuan dan puan-puan, secara ringkasnya, parfum merupakan sebuah pertubuhan alumni yang ditubuhkan pada tahun 2017 dengan tumpuan utama untuk menjadi penghubung antara fakulti kami, Fakulti Undang-Undang Universiti Melayu, ahli dan bekas graduan fakulti dan juga pelajar-pelajar yang ada pada hari ini. Bukan hanya untuk berinteraksi dan menjalankan program tetapi juga mahu menyumbang kepada perkembangan undang-undang negara maupun isu-isu dan perkara-perkara yang berbangkit dalam bidang perundangan negara. Parfum kini memasuki tahun kelima penubuhannya. Telah menjalankan pelbagai program untuk ahli-ahli kami dan juga pelajar-pelajar di fakulti. Kami mempunyai pelbagai program tahunan seperti insentif-insentif dan inisiatif-inisiatif untuk pelajar-pelajar yang cemerlang, yang ramai di fakulti kami. Dialog dengan pelajar, perkongsian ilmu melalui forum-forum dan conference-conference bersama universiti-universiti dalam dan luar negara termasuklah Inns of Courts, program kebajikan untuk pelajar-pelajar yang memerlukan terutama semasa tempoh pandemik baru-baru ini dan banyak macam program lagi. Sebagai pengamal undang-undang, Simposium yang diadakan bersama Parlimen ini merupakan satu lagi langkah alamnai kami untuk terus bersama dalam perkembangan undang-undang dalam negara ini. Alhamdulillah, Fakulti Undang-Undang Universiti Melayu telah menyambut ulang tahun penubuhannya yang ke-50 tahun pada tahun ini. Sambutan Jubli Emas ini telah diadakan di universiti kami pada bulan Jun yang lalu dan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia juga alumni Fakulti Undang-undang Industri -Undang Melayu. Sudah semestinya kami rasa amat berbangga dengan pencapaian dan prestasi fakulti kami yang merupakan fakulti undang-undang yang pertama ditubuhkan di Malaysia. Malah hari ini alumni kami di antara lain menjadi tonggak kepada tiga tiang seri utama di Malaysia iaitu dalam bidang legislatif di parlimen ya speaker dewan rakyat Yang Berhormat Tan Sri Azhar our alumni badan eksekutif negara ditrajuhi oleh Perdana Menteri Yang Mak Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri our alumni dan dari kehakiman Ketua Hakim Negara Yang Amat Arif Tengku Maimun Tuan Mat Awa Alamnai. Selain daripada itu, alamnai kami juga terdiri daripada beberapa lagi ahli kabinet, peguam negara, peguam cara dan ramai pemegang jawatan-jawatan terpenting di dalam dan di luar kerajaan termasuklah our senior practitioners in court and otherwise. Selepas dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri telah memberi komitmen yang tinggi untuk membantu melaksanakan transformasi parlimen. Dalam misinya, memastikan badan parlimen dapat berfungsi dengan sempurna dan terus dimertabatkan. Antara transformasi yang sedang dilaksanakan adalah untuk memperkenalkan semula Akta Perkhidmatan Parlimen yang telah dimansuhkan pada tahun 1993 untuk mengurus tatbir dan keuangan Parlimen. Begitu juga dengan komitmen kerajaan dalam memberi sokongan kepada inisiatif Parlimen termasuk usaha yang dipertua Dewan Rakyat Syabas kepada speaker kita dalam memantapkan fungsi dan peranan jawatan kuasa-jawatan kuasa pilihan khas Dewan Rakyat. Pavu ingin mengucapkan syabas dan tahniah di atas inisiatif-inisiatif ini. Para hadirin sekalian, Pavu mengucapkan terima kasih atas kehadiran ramai mahasiswa dari pelbagai universiti, termasuklah dari fakulti kami. Saya yakin peluang untuk berada di Bangunan Parlimen yang amat signifikan kepada perkembangan undang-undang negara ini akan menjadi pembakar semangat kepada para mahasiswa untuk mendalami bidang perundangan yang sedang ditekuni mereka. Manalah tahu mungkin di antara mereka ada yang bercadang atau mimpikan untuk menjadi wakil-wakil rakyat dan ahli politik satu hari nanti. Kehadiran hari ini sudah semestinya merupakan hari yang bersejarah dalam hidup mereka. Bagi menentukan interaksi konstruktif antara Fakulti Undang-Undang Universiti Melayu and I speak today as the President of the Alumni dan Parlimen dapat dirancakkan lagi Parfum mencadangkan penubuhan satu program Fellow Parlimen yang beromat tesis speaker yang dibuka khas untuk mahasiswa fakulti undang-undang Universiti Melaya. Program yang bertujuan untuk menyediakan satu platform kepada mahasiswa untuk memahami serta mempelajari selok belok perjalanan parlimen dan proses pengubalan undang-undang ini berobjektif untuk membantu para mahasiswa meresapi roh perundangan secara holistik. Peluang untuk melihat sendiri secara face to face dan first hand bagaimana suatu undang-undang digubal di parlimen pasti menjadi pengalaman yang cukup berharga kepada para mahasiswa dalam bidang perundangan. Dengan sokongan pihak parlimen, besar harapan kami cadangan ini dapat diperhalusi dan dapat menjadi realiti yang berhormat Tansi Speaker dalam masa terdekat. Tuan-tuan dan puan-puan, akhir kata saya berharap simposium hari ini dapat dimanfaatkan oleh semua yang hadir. Terima kasih sekali lagi kepada Parlimen Malaysia kerana membuka pintu kepada kami di Parfum untuk bersama-sama memperkasakan tunjang demokrasi negara ini. Special thank you kepada ahli jawatan kuasa kerja dari pihak Parlimen dan Parfum yang telah berusaha untuk memastikan kelancaran dan kejayaan simposium satu hari ini. Alhamdulillah. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Tan Sri atas ucapan yang telah disampaikan. Yang berhormat Tan Sri, Datuk Sri, Datuk-Datuk dan hadirin yang dimuliakan bagi meneruskan lagi acara, majlis dengan takzimnya menjemput dan mempersilakan yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun yang dipertua Dewan Rakyat untuk menyampaikan ucapan perasmian Persidangan Simposium Parlimen Malaysia 2022 dengan kerjasama parfum dan seterusnya menyempurnakan pelancaran Journal of the Malaysian Parliament Jilid 2. Dengan penuh takzimnya, dipersilakan Yang Berhormat Tan Sri. Terima kasih uh, pengurusi majlis. Um, yang Amat Arif Tun Marau Syarif yang saya dalam perjalanan sekarang. Uh, yang bahagia Tan Sri Syariza Abdul Jalil. Uh, Presiden Pertubuhan Alumni Rumpun Fakulti Undang-Undang Universiti Melayu, Parfum. Uh, yang berhormat Speaker-speaker Dewan Undangan Negeri Yang hadir pada hari ini Terima kasih kerana hadir Datang dari jauh Yang berhormat ahli alih Dewan Negara Dan Dewan Rakyat Alih-alih Dewan Undangan Negeri Yang berbahagia Datuk Nur ah, Yahati Awang Ketua Petabih Parlimen Malaysia Yang berbahagia Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal bin Nik Mahmud Ketua Editor Journal of the Malaysian Parliament ah, Classmate saya ah, Yang berusaha setiausaha Dewan negara, setiausaha dewan rakyat dan setiausaha dewan undangan negeri, ahli-ahli parlimen yang hadir, wakil-wakil uh, universiti dan pelajar, adik-adik semua yang hadir pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Pertama sekali saya ingin memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan tidak lupa salam selawat ke atas junjungan besar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana dengan izin dan limpah kurniannya juga Dapatlah kita bersama-sama berkumpul pada hari ini Dalam majlis simposium kedua yang dianjurkan oleh Parlimen Malaysia Dengan tema Transformasi Parlimen Perkasa Legislatif Program simposium ini adalah program tahunan Parlimen sebenarnya Yang dimulakan pada tahun sudah 2021 Di mana tokoh-tokoh negara Cendekawan-cendekawan, ahli-ahli akademik Serta pemimpin-pemimpin dan ahli-ahli politik dijemput untuk mengutarakan dan menjelaskan pandangan mereka mengenai isu-isu kontemporari -isu negara. Isu-isu kontemporari -isu yang dipilih lazimnya adalah isu-isu semasa yang dinilai penting dan menjadi perhatian ramai di pelbagai peringkat dan kumpulan masyarakat di negara ini. Tahun ini um, agak special kerana penganjuran symposium parlimen terdapat sedikit kelainan di mana penganjuran symposium ini dilaksanakan dengan kerjasama bersama-sama dengan pertubuhan alumni rumpun Fakulti Undang-Undang Universiti Melayu ataupun PAFUM kerjasama strategik seperti ini adalah satu pendekatan yang baik bagi mendekatkan parlimen kepada masyarakat keseluruhannya dan pada tahun ini khasnya bagi parlimen, antara parlimen dan masyarakat pelajar, mahasiswa dan mahasiswi sebenarnya idea untuk mengadakan kerjasama ini lahir ketika pada suatu mesyuarat di antara saya dan Tansi Sri dan juga Tansi Syafi Abdullah daripada Parfum dan pada ketika itu kita menzahirkan pandangan bahawa kerjasama sebegini sepatutnya diadakan dan pada hari ini lahirlah terzahirlah apa ni apa yang kita plan apa yang kita rancang di mana simposium ini menjadi kenyataan um, Sebagaimana yang dinyatakan oleh yang bahagia Tansi Syarizat tadi Universiti Melayu telah mengadakan majlis ulang tahun yang ke-50 pada baru-baru ini di mana malangnya saya tak dapat hadir. Tetapi saya difahamkan bahawa upacara tersebut amat meriah dan sebagaimana yang dinyatakan oleh Tansi Syarizat Fakulti Undang-Undang Universiti Melayu telah pun menyumbangkan begitu ramai tokoh-tokoh uh, uh, pentadbiran negara uh, termasuklah pada masa kini namun itu semua adalah usaha-usaha kolektif uh, dan kita semua tidak dapat wujud tanpa uh, wujudnya Fakulti Undang-Undang Universiti Malaya saya juga mengambil perhatian tentang uh, cadangan Tan Sri Syarizat tadi untuk mengadakan uh, program fellow parlimen bersama mahasiswa terutamanya dengan Fakulti Undang-Undang uh, Universiti Malaya insyaAllah kita akan perhatikan Tan Sri saya rasa itu satu cadangan yang amat baik Tuan-tuan dan puan-puan semua Pada sesi persidangan Dewan Rakyat um, dan Dewan Negara baru-baru ini Negara telah menyaksikan satu sejarah Di mana rang undang-undang mengenai pindaan kepada Perlembagaan Persekutuan telah dibentang dan diluluskan Pindaan Perlembagaan Persekutuan ini uh, bertujuan untuk meminda memansuhkan peruntukan sedia ada serta memasukkan peruntukan baru dalam Perlembagaan Persekutuan bagi mewujudkan peruntukan larangan Ahli Dewan Rakyat menukar parti ataupun melompat parti. Ia telah diluluskan dengan majoriti lebih 2 per 3 ahli-ahli parlimen dan senata di kedua-dua dewan. Um, saya rasa di, di dalam Dewan Rakyat kalau tidak, tak silap saya 209 orang yang hadir menyokong Manakala 11 tidak dapat hadir. So 100% lah uh, sokongan mereka-mereka uh, yang hadir pada hari itu. Sungguh pun kita sering membaca dan melihat polarisasi yang melebar tentang pelbagai isu di negara ini. Tetapi dari aspek kestabilan politik semua wakil rakyat dan senator bersetuju bahawa isu lompat parti sedikit sebanyak telah mengakibatkan ketidakstabilan dan kecelaruan politik di negara ini yang perlu ditangani segera. Saya secara peribadi mengucapkan tahniah dan syabas kepada semua parti politik yang mempunyai perwakilan di Parlimen yang menyokong pindaan kepada Perlembagaan Sekutuan ini. Kelulusan pindaan kepada Perlembagaan Sekutuan di kedua-dua Dewan Rakyat dan Dewan Negara jelas menunjukkan kematangan politik yang semakin baik untuk memastikan masa hadapan dan kestabilan politik negara yang lebih utuh di masa akan datang. Hadiran uh, hadirat sekalian. Wadah seperti Simposium Parlimen Malaysia merupakan salah satu platform yang berkesan dalam membincangkan isu-isu semasa negara seperti isu transformasi parlimen. Simposium pada kali ini juga akan meneroka isu mengenai konsep executive privilege dan parliamentary privilege. Hak keistimewaan dan kekebalan ahli-ahli parlimen ialah kekebalan undang-undang yang dinikmati oleh ahli-ahli badan perundangan seperti parlimen daripada tanggungan undang-undang sivil -undang dan jenayah untuk apa-apa perbuatan, tindakan ataupun kenyataan yang dibuat di dalam dewan berkaitan dengan tugasnya sebagai seorang ahli parlimen. Perspektif ini dikaitkan dengan keistimewaan badan eksekutif dan ahli-ahlinya dalam mentadbir dan melaksanakan kuasa-kuasa yang diberikan di bawah akta-akta yang diluluskan oleh Parlimen. Isu ini sering kali menjadi perdebatan di antara pihak eksekutif dan pihak legislatif. Yang menjadi mangsa ialah pihak mahkamah yang terpaksa mendengar dan memutuskan apa-apa perbalahan di antara kedua-dua badan tersebut. Dan akhir sekali, satu isu yang sering diperkatakan bukan sahaja di negara kita, malah di banyak negara di dunia ialah mengenai isu menghalalkan penggunaan marijuana sebagai bahan perubatan. walaupun rang undang-undang racun pindaan 2022 yang meminda Akta Racun 1952 ataupun Akta 366 baru saja diluluskan, namun kelulusan ini masih menjadi perdebatan umum. Oleh itu Parlimen Malaysia membuka ruang perbincangan melalui program seperti ini. secara kebetulan Uh, saya difahamkan yang bomba menteri kesihatan berada di Thailand pada hari ini uh, untuk melihat uh, pengalaman Thailand di dalam uh, menghalalkan uh, penggunaan marijuana uh, untuk bahan perubatan. Simposium dengan tajuk-tajuk pembincangan terpilih yang dianjurkan oleh parlimen merupakan satu wadah di luar kedua-dua dewa rakyat dan dewan negara yang mendekatkan masyarakat dan rakyat negara ini dalam membincangkan isu-isu yang dekat di hati masyarakat. Ini adalah antara kaedah untuk merakyatkan institusi parlimen secara berterusan dan menyeluruh. Tuan-tuan dan puan-puan semua, saya juga difahamkan bahawa Parlimen Malaysia akan turut melancarkan jurnal parlimen jilid kedua 2022 di majlis ini dan saya mengucapkan syabas dan tahniah kepada bahagian penyelidikan dan perpustakaan Parlimen Malaysia kerana usaha yang baik ini. Semoga jurnal parlimen ini akan terus menjadi suatu penerbitan parlimen yang memberi manfaat kepada penyelidik-penyelidik dari dalam dan luar negara khususnya, dan juga kepada rakyat Malaysia secara amnya. Saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada ahli lembaga penyunting, editorial board, jurnal parlimen yang dipenguruskan oleh rakan saya, Prof. Dr. Nik Ahmad Kamal, Nik Mahmud dari Universiti Islam Antarabangsa, di mana tanpa kepakaran dan um, kerjasama lembaga ini, Parlimen mungkin tidak berupaya menerbitkan jurnal ini dengan jayanya. Terima kasih sekali lagi. Saya berharap hadirin sekalian akan mendapat manfaat dan dari tiga sesi yang akan dibincangkan dalam penganjuran simposium Parlimen Malaysia 2022 pada hari ini. Akhir sekali dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan penuh takzim merasmikan simposium Parlimen Malaysia 2022. Wabillahi taufiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Berhormat Tan Sri di atas ucapan tadi. Dimohon Yang Berhormat Tan Sri untuk kekal berada di atas pentas untuk acara penyerahan Journal of the Malaysian Parliament dan dijemput ke semua dif-dif dif kehormat untuk turut berada di atas pentas. Dif-dif kehormat diminta untuk mengangkat dan menunjukkan jurnal bagi sesi fotografi. Untuk makluman hadirin sekalian, Jurnal of the Malaysian Parliament adalah sebuah jurnal berwasit atau refereed jurnal dengan capaian terbuka yang diterbitkan secara tahunan oleh bahagian penyelidikan dan perpustakaan Parlimen Malaysia. Penerbitan jurnal ini menyediakan platform bagi penyelidikan dan kajian berkaitan tata cara dan amalan di Parlimen serta isu-isu berkenaan hal ehwal Parlimen. Parlimen Malaysia mengalu-alukan penghantaran penulisan bagi penerbitan jilid 3 tahun 2023. Terima kasih kepada dif-dif kehormat atas penyempurnaan majlis sebentar tadi. Dipersilakan dif-dif kehormat untuk kembali ke kerusi. Hadirin yang dihormati, forum pertama akan bermula. Majlis diteruskan dengan perbincangan pertama pagi ini dengan forum bertajuk Transformasi Parlimen Memperkukuhkan Kebebasan Parlimen. Forum ini akan Forum ini akan dibincangkan bersama dua ahli panel yang berpengetahuan dan berpengalaman luas dalam isu ini iaitu yang amat berbahagia Tun Muhammad Raus Sharif dan yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun. Dengan hormatnya, majlis menjemput Tuan Moderator Encik Kamarul Bahrain Harun untuk ke atas pentas. Untuk makluman, Encik Kamarul Bahrain Harun merupakan wartawan televisyen yang terkenal dan telah memenangi pelbagai anugerah penyunting dan penulis utama di Malaysia. Berpengalaman lebih 23 tahun dalam melaporkan dan menghasilkan kandungan berita dan hal ehwal semasa, beliau pernah memegang jawatan Timbalan Ketua Pengarang untuk saluran berita dan hal ehwal semasa 24 jam di Malaysia di Astro Awani. Majlis dengan ini menjemput ahli panel forum pertama yang amat berbahagia Tun Muhammad Raus Sharif dan yang berhormat Tan Sri Azhar Azizan Harun untuk ke atas pentas. Untuk makluman, persidangan Simposium Parlimen Malaysia 2022 turut disiarkan secara live di YouTube dan Facebook rasmi Parlimen Malaysia. Tanpa melengahkan masa lagi, saya serahkan forum kita yang pertama kepada tuan moderator. Dipersilakan. Terima kasih saudari so pengacara majlis. Kalau saya kembali ke bilik berita, mungkin saya pertimbang untuk ambil dia bekerja. Cuma dia saja nak kenakan saya. Dia kata jawatan terakhir saya timbalan pengarang. Despite the protestation of many quarters, I actually managed to end as the editor-in-chief of Astro Awani. But hari ini bukan tentang saya, saya sebenarnya mula-mula rasa segan nak terima pelawaan ini. Kerana saya tak pernah pun layak untuk pergi ke universiti tersohor bernama Universiti Melaya. Saya hanya pergi ke universiti yang sikit agak bawah. Tapi itu kampung kepada presiden di Pulau Pinang, Universiti Sains Malaysia. Dan kerana moto USM itu adalah we lead, kami memimpin, jadi saya terima syabaran ini. Dan tak boleh salahkan saya, pengalaman pertama saya menjejakkan kaki ke fakulti undang-undang dan saya berjalan amat perlahan sehingga orang UM mengatakan, Cik Kamaru sakit ke? Tak. I want to feel every step of this every moment that I'm walking into auditorium Tun Sufian. Kerana this is the history and legacy of our country. Malangnya itu satu pagi, Isnin pagi, seorang chief inspector, ketua inspektor polis tinggi 6 kaki 2, berserban tunggu saya. Kerana perbincangan itu adalah tentang statute Rome, Rome statute dan that was the first time I ever been investigated by the police. Not for Awani, for the faculty undang-undang Undang Universiti Malaya. So that's why I'm here. Can we get a round of applause? This should be a great morning to kick off such a great symposium. Terima kasih. Dan saya amat-amat gembira melihat kepada ada rakan-rakan Borneo bersama dengan kita. Kerana ketika saya menjadi wartawan, saya sentiasa cuba mendekatkan jarak ini. Parlimen jauh dari rakan-rakan kita di Borneo. And thanks to Tan Sri dan juga Tan Sri di bawah. Perkara ini berlaku. And I'm so great and I have point for that later. But I want to start with this. Saya nak mulakan dengan ini. Kita mahukan kerajaan berasaskan undang-undang bukan terbentuk dari manusia. Itu kata John Adams. Lama dulu Amerika dulu yang tengok tentang demokrasi. But I would like to quote Clarence Darrow for you law experts and students out there. As long as the world shall last there will be wrongs. And if no man objected and if no man rebelled those wrongs would last forever now there are many wrongs in our country kita dah maju banyak tapi masih ada banyak benda yang berlaku yang tak sepatutnya dan inilah bangunannya dan kita semua patut rasa teruja di sinilah undang-undang dibuat untuk membela nasib setiap rakyat dan warga Malaysia dengan kata-kata itu saya nak mulakan Beberapa bulan, beberapa tahun kebelakangan ini, fungsi parlimen itu lebih-lebih lagi ketika saya masih dalam media pun, tiba-tiba parlimen setiap hari ada dua tiga berita sejak bila. Selalu politik dulu, parti politik dua, ahli politik tiga, ekonomi, parlimen tu mungkin nombor sepuluh lah. Dan Awani pada masa saya lah, taklah segah macam sekarang. Dulu ada tiga kru aja sehari. Kalau satu dah pergi biabat Perdana Menteri, satu dah pergi tengok ribut, satu lagi dah pergi tengok ekonomi, mana nak hantar ke parlimen. Pada sesi tidak bersidang. Tapi kini tumpuan rakyat terhadap parlimen begitu meninggi dan harapnya kearifannya begitu meninggi. Oleh itu, saya nak mulakan dengan bertanya soalan. Tapi sebelum itu saya nak kenalkan sekali lagi, saya tak pernah ada peluang untuk menemuramah ramah mana-mana ketua hakim dan hakim tapi hari ini saya terima kasih Tuan Muhammad Raus kerana datang ini macam interview juga lah dan tentunya ketika saya mula menemubual bual Tan Sri Azhar waktu itu beliau berada di SPR dan kini beliau akan memastikan bahawa penggubalan undang-undang Malaysia pengasingan kuasa the separation of power itu mengikut lunas-lunas tertinggi seperti 50 tahun fakulti undang-undang Universiti -Undang Melaya. Soalan pertama saya mudah sahaja. Mungkin Tuan kalau boleh diizinkan saya nak tanya kepada Tuan Rumah dululah. Dia yang jaga bangunan ini. Uh, yang berhormat Tan Sri. Sebelum saya mula dengan the editorialized question, soalan senang sahaja. We both came from the north. Uh, dulu di mata rakyat, parlimen ni kerja orang politik lah. Bukan pun penggubalan undang-undang. Di bahasa pasar seharian, oh orang politik hari ni diorang bersidang. Uh, jadi sekarang, years later, from your humble beginnings in Sanglang, mine is Bohong Mali, just 8 km north of you, uh, south of you, or north of you, sorry. Where do you think, di mana letaknya persepsi purata masyarakat terhadap parlimen dan fungsinya. Ya. Yeah. Yeah. Terima kasih um Kamarul. Um Kamarul tak patut uh, cakap dia dari lowly USM. Uh, USM is one of the premier university. Saya pun ITM reject dulu. Uh, so saya saya apply ITM tapi kena reject. Tu. So, so, sebab tu saya dapat masuk UM. Kalau masuk ITM dulu saya kat ITM lah. <laughs> uh, Ya, yeah, um, persepsi um, rakyat mengenai parlimen masa-masa sekarang um, bergantung kepada di mana rakyat itu berada. Pada saya lah, di sebelah mana. Yeah. Ada yang uh, skeptik mengatakan parlimen dah jadi macam pasar malam. Uh, ada yang positif mengatakan parlimen masih uh, menerajui Uh, badan kerajaan uh, di mana kita menggubal undang-undang dengan baik um, membincangkan masalah rakyat uh, dengan mendalam dan ada juga yang uh, di atas pagalah uh, di mana mengikut hari satu hari dia akan kata parlimen okey dan satu hari lagi dia kata parlimen tak okey tapi masalahnya begini um, apa yang kita nak perhatikan kalau kita hendak perhatikan Kekecohan dalam Dewan maka itulah yang kita nampak. Sebenarnya dari pengalaman saya sini sebagai Speaker dua tahun, kalau kita bersidang sepuluh jam satu hari, yang kecoh tu sepuluh minit aja, sepuluh minit aja. Tapi yang itulah dalam uh, uh, yang diwawakan dalam YouTube, yang itulah di dalam Twitter, yang itulah di dalam Instagram, yang itulah di dalam Facebook dan sebagainya. Sebab yang itu sensasi panas. Siapa nak tengok? Uh, diskusi mengenai akta racun 2 jam. Boring kan? Adik-adik kita mahasiswa, tengok. Siapa nak tengok diskusi mengenai um drunk driving. Kita nak tambah apa tu? penalty terhadap orang-orang yang uh, memandu semasa mabuk. Uh, satu 1.5 jam. Tak ada. Yang kita nak tengok uh, speaker law system apa. <laughs> Halau orang. Lima kali jadi, lima kali. <laughs> so, uh, ataupun terdapat kekecohan lah. Uh, perbalahan, kata-mengata dan sebagainya. Tapi sebenarnya pada amnya, 99.5% masa parlimen, kita membincangkan masalah rakyat, masalah polisi uh, dan... Uh, dengan dengan aman dengan tenteram Ada yang bernas, ada yang tak bernas Tapi tak apa Yang tak bernas pun kita belajar Ya yeah? So um, Persepsi rakyat tu saya rasa Kita tak boleh Salahkan mereka Kerana Sifat manusia lah Sememangnya kita suka yang sensasi Yang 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 bosan tu kita akan Tutup pintu kita Uh, yang yang sensasi yang panas tu kita lebih suka. Alright. Tapi itulah harapan saya bahawa terutamanya kepada adik-adik kita. Ya. Yeah? Um uh, bila kita melihat sesuatu tu kita kena melihat keseluruhannya. Jangan tengok spot dia satu tu aja. Ya. Yeah? Jangan jangan macam kita tengok video um apa orang kata uh, road rage Road rage ni, kita tengok video dia, dia yang ada rage saja. Tapi apa yang berlaku sebelum rage tu, kita tak tengok. Kita tak tahu. Serupalah dalam parlimen pun. Kalau kita pick that spot yang kekecohan tu, kita tengok yang itu saja tak komplit gambar tu. Ya? Yeah? Uh, jadi, itulah harapan saya lah sebenarnya. Okay. Saya suka uh Tan Sri kata USM tu sama sebenarnya bagi saya USM lebih tinggi pasal dia Apex University dan saya cover benda tu. Tapi tak apa itu diskusi kemudian. Tun. Tun pun alumni UM. Uh, dan macam saya cakap kali pertama saya pergi masuk dalam tu dan jadi moderator terus kena siasat. Uh, tapi tak apa. Um, bagaimana Tun melihat kebebasan dan fungsi yang dilaksanakan oleh parlimen daripada satu lagi tiang mercu gemilang pengasingan kuasa iaitu kehakiman kerana it's always advantageous to look at it from the outside I mean Tan Sri now has no choice, he has to look from the inside dia tengok dari dalam tapi bila berlaku pertelingkahan di antara mana-mana paksi kuasa ini contohnya di antara eksekutif dengan uh, legislatif ataupun dengan parlimen mahkamahlah yang akan dipanggil masuk berada di tengah jadi dalam konteks tu kalau tuan boleh berkongsi Kak Rifan untuk melihat perkara itu. terima kasih saudara Kamarul. kami dulu di mahkamah setiasa menghormati konsep perasingan kuasa antara tiga badan yang penting dalam kerajaan iaitu badan eksekutif, badan legislatif dan badan uh, kehakiman dan mahkamah selalunya menghormati undang-undang uh, yang dibuat oleh parlimen dan uh, se sebaik-baiknya kita tidak akan mencampuri apa yang telah diputuskan oleh uh, parlimen sebab kita berpandukan kepada uh, concept judicial deference and uh, presumption of constitutionality of, a, of the law. Jadi misalnya kalau uh, kita ambil kalau suatu undang itu dibawa oleh parlimen kita anggap dia adalah berperlembagaan. Tetapi kalau ada orang yang nak mencabar dia kena buktikan yang undang itu tidak berperlembagaan. So saya sendiri telah banyak Uh, memutuskan beberapa kes uh, misalnya ada pertembungan uh, antara eksekutif dan dan uh, uh, kehakiman misalnya dalam kes saya ingat dalam kes Jaya Kumar di mana uh, yang berhormat Sungai Siput pada masa itu memohon supaya uh, dia diberikan dan uh, peruntukan tapi badan eksekutif telah uh, menolak dan dia pun bawa ke mahkamah dan uh, telah diputuskan sampai ke mah mahkamah persetuan saya sendiri telah menulis uh, penghakim itu dan look, saya bacakan supaya okay. semua orang faham sila tu saya tulis tulis uh, Saya sekarang ni tak ada sekretari Saya tulis dalam tangan Faham ya. So saya katakan uh, Saya pernah memutuskan perkara ini dalam kes Dr. Michael Jayakumar Melawan Peguam Negara Malaysia Untuk adik-adik uh, 2013 2 CLJ 109 Walaupun kes tersebut merujuk kepada pang pengasing kuasa antara badan eksekutif dan badan kehakiman tapi prinsipnya terpakai kepada ketiga-tiga badan tersebut. Kes tersebut berkaitan penolakan oleh pihak eksekutif permohonan dana dari pontok khas keuangan keuangan bagi antara lain beberapa projek dan aktiviti kawasan Sungai Siput. Dr. Michael Jayakumar, Wakil Rakyat Sungai Siput pada masa itu membawa kes tersebut ke mahkamah untuk mengisytiharkan, mendapat pengisytiharan beliau layak mendapat peruntukan tersebut. Di mahkamah setuan, semasa saya menolak rayuan Dr. Michael Jayakumar, saya menyatakan dalam bahasa asal i have aligned this case that the courts are in no position to evaluate the qualification of the application for special contingency allocation and to determine or decide on the policy made by the executive. we have to take cognizance of the fact that government policies emanate after consideration of a number of technical factors which are often non-legal and judges do not possess the necessary information and expertise to evaluate those non-legal factors and to pass judgment on the appropriateness or adequacy of a particular policy i've laid emphasis on the fact that court must be wary of unduly extending its judicial arms On policy matters, which are exclusively exclusively within the domains of the executive, unwarranted usurpation and transgression by the judiciary into the realms of the executive, and vice versa, will bring about dis disrepute to our system of government which uphold the separation of powers between the three main components, we service the executive, the legislative, and the judiciary. So, kuasa dan fungsi tiga bahan yang saya sebutkan tadi adalah jelas dibentuk dalam perlembagaan dan bagi institusi parlimen, kuasa utama ialah menggumbal undang. Itu dia. Okey. Dah tun mula, wah, bila tun sebut fikir saja semua mata-mata adik-adik tu terbuka lebih luas. Tapi tuan just one off line question lah. Susah ke daripada berada di Universiti Melaya tu patu nak pergi ke puncak tertinggi sebagai ketua hakim. Maybe many of them wants to be chief justice now. Bagilah tip satu lah satu tip tu. It's a natural progression jadi. Okay. Dan benda-benda ni semuanya takdir. Kalau dah tertulis, you nak jadi kota hakim negara akan jadi kota hakim negara lah kalau tidak tak ada okay lah. how hard do you have to work i reverse the question dia baca dekat mahkamah kan dia boleh ulang tanya dengan uh, aspek berbeza how hard do they have to work biasa aje ya, biasa je, you, you do you know, natural progression, you ada masa kerja kuat, ada masa tak payah kerja, ada kena baca, ada kena tulis. Tapi uh, pada saya mesti ada disiplin. Lah. Okey. Dan uh, ketepatan masa dan hari ini saya berasa sangat uh, apa ni? guilty kena terlambat. Selalunya saya kalau pukul 8, pukul 8. Sebab saya belajar daripada uh, negara Jepun kita pergi uh, seminar kan. Okey. Kalau negeri Jepun kata seminar start 8.30, akan start 8.30. If you are given 10 minutes, that's it. You get 10 minutes. There's no apa ni, kurang atau lebih. Dan itu amalan saya lah. Saya akan selalu mendapat di masa. Except hari ni. For no reason, I, I tak tahu sebab siapa. Tuan, kita boleh terima kejadian luar biasa. Kita tahu sindrom ni biasa. Ketika saya diawani... Masa juga penting kalau rancangan secara langsung 9:30 malam 9:30 malam tapi kadang-kadang saya tak sempat bercakap sendiri 5 minit kerana pegawai-pegawai hebat kerajaan ni dulu mereka tak pernah kena lalu sendiri jalan-jalan di KL contohnya orang lain yang bawa seorang so, brigade general misalnya tak pernah letak minyak dalam kereta sendiri so dia nak datang dia tak tahu nak letak minyak dekat mana so tak apa tuan kita faham tuan dah banyak berjasa kepada negara Soalnya sekarang, kenapa pagi ini kita membincangkan tentang kebebasan parlimen? Saya nak lontarkan itu kembali kepada Tan Sri. Adakah kerana persepsinya ketika politik semakin memuncak bahawa kebebasan parlimen itu bergerak sebaliknya? Iaitu ia semakin dikompromi ataupun ada usaha-usaha untuk memastikan pengasingan kuasa itu tidak begitu terasing supaya boleh dipengaruhi Atau bagaimana Why is it that today, this morning Tan Sri That we are looking Untuk menjamin kebebasan Parlimen itu Sebelum saya jawab Saya tertarik dengan jawapan Mengenai takdir dari Yang Abang Arif Tun um, Semasa Yang Abang Arif Tun Menjadi Presiden Mahkamah Rayaan Ketua Hakim Negara Waktu itu Tun Arifin dan ketua hakim Melaya waktu itu Tan Sri Makinuddin saya dijemput menjadi hakim uh, dah dapat appointment pun dah accept pun tapi sesuatu yang terjadi last minute saya decline tu takde lah kalau tidak saya mungkin hakim lah sekarang kan <laughs> dan uh, takde juga uh, saya mula berkecimpung dalam undang-undang uh, undang -undang raya pada 2004 selepas pelayan raya 2004 dan uh, salah satu kes terawal saya, kes pilihan raya adalah dihakimi oleh yang Ahmad Arif Tun sebagai hakim mahkamah tinggi waktu itu. Uh, dan dan lawan saya uh, yang menjadi uh, yang memfailkan petition pilihan raya itu ialah Tan Sri Arif. Uh, speaker yang lepas. Uh, dia kalah uh, pilihan raya dan dia file mm, petisyen pilihan raya dan saya yang appear untuk pemenang pilihan raya pada waktu tu. So itu kerja Allah lah, takdir lah maksudnya. Uh, untuk menjawab uh, soalan tu, uh, kebebasan parlimen. Um, saya rasa ianya satu topik yang uh, amat penting. Itu sebab kita buat pada hari ini. Bukan kerana kita tak bebas atau terlampau bebas atau sebagainya. Um kita perlu fahami konsep kebebasan tu uh, dan konsep separation of powers tu. Separation of powers is a notion. Ya. Yeah. Um tetapi dari segi realitinya kalau kita lihat bukan tak ada separation tapi uh, realitinya notion tu um agak sukar untuk kita tengok tembok Cina tu. Ya. Yeah. Kerana apa? Senang saja. Kita ada wakil rakyat 222 orang. Ya, yeah. wakil rakyat ni di parlimen. So parlimen is supposed to be separate. Tapi badan eksekutif, perdana menteri dan sebagainya datang dari wakil rakyat juga. Ya. Yeah. So walaupun konsep atau doktrin separation of powers itu mengatakan bahawa parlimen dan eksekutif dan kehakiman adalah separate tapi dari segi realitinya realitinya ya yeah, um, ianya adalah satu notion we are supposed to be separated tapi dari segi praktikalnya eksekutif iaitu kabinet uh, yang diketuai oleh Yang Amat Mohamad Perdana Menteri mereka dari wakil rakyat juga dan apabila mereka menjadi kabinet bermaksud mereka adalah majoriti di dalam dewan. Jadi di, di, proceeding di dalam dewan akan dikawal oleh mereka yang mempunyai majoriti. Ya. Yeah. So kita tak dapat lari Dari lati. Dari kehakiman pula memang kehakiman memang agak jauh daripada parlimen dan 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 dan, dan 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 badan perundangan parlimen. Tapi kita kena ingat siapa yang lantik hakim? Hakim dilantik di atas nasihat Yang amat berhormat Perdana Menteri Kepada Duli Amat Mulia Yang Pertua Agung Ya So Dari segi realitinya Sukar Untuk kita Melihat Tembok Cina tu China Wall tu Sukar Ya But Dari segi Operasi We are supposed to be separated Ya The notion is We are separated Kita kena bebas Antara satu sama lain Namun di belakang kepala kita at the back of our mind we have always we always have to remember the reality. Ya. Yeah. Uh, ini bukan satu kritikan tapi ini this this, this is a fact. Di mana-mana saja. Amerika ke? Amerika lagi teruk. Ya, yeah, hakim pun kena undi. Diundi. So Westminster, di House of Commons pun is the same kabinetnya dari House of Commons. So, konsep kebebasan ini saya rasa kita perlu dalami, perlu fahami sedalam-dalamnya. Kalau kita superficial, kita punya apa tu pengetahuan kita, maka kita kata, hmm, tak bebaslah. Mana boleh bebas? Kita tak boleh stop kat situ saja. Kita kena dalami, dan kenapa uh, kerana itulah saya rasa kupasan mengenai separation separation ni kebebasan ni amat penting. Uh. Okey. Um, kerana orang-orang hebat undang-undang kadang-kadang bila kita nak pergi ke gelanggang UM kita kena pakai hujah mungkin di luar gelanggang UM itu. So saya nak pakai hujah uh, Profesor Syah Salim Faruqi. Profesor Meritus UITM yang cukup-cukup terkenal. Um, dalam satu artikel beliau menulis, dia kata, when the constitution of Malaya was drafted in 1957, 57 out of 100, 181 articles of the basic charter were devoted to the role and function of an elected and representative parliament created to be the heartbeat of Malaya's constitutional and political system. So kalau saya boleh kembali kepada uh, Ujah Tan Sri tadi dan berapa tadi? 99.5% 99, tu positif kan? Uh, yang sensasi itu 0.5%. Jadi kita nak fokus pada 9.5 itu. Macam mana kita nak tambah profesionalisme dan kualiti apa yang berlaku dalam pengubalan undang-undang dalam pemerhatian 222 yang berhormat terhadap nasib rakyat yang perlu diterjemahkan dalam persidangan yang hanya beberapa hari. Kalau mungkin di Westminster mereka duduk setahun tu lebih setengah mereka berada di Westminster lah. Kita tak sampai. Jadi tentunya kita perlu lebih efisien, lebih profesional. Macam mana kita nak pastikan bahawa kebebasan yang kita bincangkan ini digunakan ke arah itu. Nanti saya masukkan cerita banjir, lah, inflasi. Tapi untuk setakat ini, boleh tak kalau Tan Sri tambah sikit lagi komen yang tadi tu ke arah itu? Simple, uh, dua perkara. Um, satu, kita jangan jadikan Dewan Rakyat gelanggang politik. Ya, yeah. Kalau kita jadikan Dewan Rakyat gelanggang politik, maka kita akan lari daripada polisi. Masalah kita sekarang ialah kita terlampau banyak berpolitik. Dalam Dewan Rakyat, masa kita uh, debat, Um, sesuatu akta tu kita cakap pasal polisi mengenai akta tu jangan berpolitik, itu harapan saya but itu uh, di, di luar kuasa saya ya, yeah? so kita cuma boleh implore lah uh, menyeru agar politik ditinggalkan di luar Dewan dalam Dewan kita cakap pasal polisi ya, yeah? but it's easier said than done Kedua, um, to me, saya selalu balik kepada basic. Basicnya knowledge lah, ilmu. Kita perlu banyak ilmu mengenai sesuatu perkara itu. Memang sebagai seorang member parlimen, kita tak boleh ada ilmu mengenai semua perkara. Kita mungkin tahu mengenai trafik, tapi tak tahu mengenai racun. Okay. Jadi peranan researcher itu penting. Itu sebab Um, sebagai speaker My first concern about parliament is Bahagian research kita Bahagian research kita kuat Tapi cuma 12 orang Tak cukup Kita perlu 50 sekurang-kurangnya Dan saya telah pun Menyuarakan uh, hasrat saya Untuk mempunyai sekurang-kurang 50 Researcher di parliament uh, Banyak kali okay. yeah. So kerja kuat Penyelidikan dan data itu semua untuk adik-adik yang masih belajar. Uh, tapi Tun kalau boleh tolong kami di sini. Uh, tembok besar Cina yang Tan Sri katakan itu, realitinya eksekutif juga terbentuk daripada mereka yang berada dalam dewan dan mereka membentuk majoriti dalam dewan. Again I would like to quote a uh, Professor Syah Salim Faruqi. Regrettably, a wide gap has developed between the Westminster theory that the government is answerable accountable and responsible to parliament and the reality of an omnipotent executive this is not peculiar to malaysia and it's a challenge in almost all of the 33 also westminster democracies operating the world today jadi ada pandangan yang mengatakan memang agak susah untuk memastikan bahawa kuasa besar eksekutif itu tidak melanggar konsep pengasingan kuasa jadi kalau eksekutif dah kuat Parlimen pun agak sukar dalam konteks itu. Yang tinggal Tun hanyalah kehakiman. Jadi bagaimana Tun melihat dalam keadaan kita yang semakin giat melihat kepada kancah politik dan pengasingan kuasa ini, adakah peranan mahkamah itu juga dan kehakiman itu juga akan perlu meningkat dengan lebih besar dan tuntas lagi? Pandangan Tun. Tapi kalau kita ambil tiga badan ini, pada saya bebas badan kehakiman semangnya memang bebas kita dalam membuat keputusan kita tidak tadi apa ni uh, tidak ber apa ni tidak akan uh, uh, tidak diinfluence kan oleh mana mana badan dan uh, banyak persepsi misalnya kata hakim kadang uh, membuat keputusan kerana menyokong sesuatu apa ni seorang atau bertindak untuk mengiyakan keputusan eksekutif dan sebagainya tetapi kalau kita tengok badan kehakim adalah yang antara yang terbuka pembicaraan terbuka hujahan terbuka keputusan kita terbuka dan segala keputusan kita buat ada alasannya dan memanglah especially kalau kes-kes yang berprofil tinggi kes-kes milik orang politik kita dalam Malaysia ni sekarang ni uh, politik belah bagilah so ada pendapat yang mengatakan keputusan salah ada pendapat mengatakan keputusan itu betul tetapi yang mustahaknya segala keputusan yang dicapai oleh yang dibuat oleh uh, uh, mahkamah dibuat secara terbuka dan ada alasan terpulanglah kepada masyarakat untuk menilai sama ada keputusan itu uh, betul atau tidak tapi kita memberi alasan dan kalau nak mengkritik pun bacalah alasan tu. Jangan okay. mengkritik uh, secara cara tidak membaca. Ya. Yeah. Antara tugas saya yang berat ketika menjadi wartawan dan ketua pengarang adalah membaca. The summary of judgment, the summation. Itu pun dah cukup berat bagi saya lah. Kerana saya tak pergilah fakulti undang-undang yang tersohor. USM tak ada fakulti undang-undang. So actually no contest. Uh, tapi soalan seterusnya kepada Tan Sri adalah, kualiti yang saya, saya cuba rujuk tadi tu, um, bagaimana kita nak tingkatkan daripada aspek uh, memberi lebih daya, kuasa dan gerak kerja kepada institusi parlimen. Kerana macam Tansi cakap, kau boleh nak 50 penyelidik. Uh, dalam konteks itu, akta sedang dipikirkan kembali, contohnya, uh, tetapi if you have your way lah, kan, what would be the ideal uh, operating uh, system for you kalau kita lihat dulu ke, selalu disebut select committee uh, dan bawah tan sri kita nampak pergerakan yang jelas dalam konteks ini bagaimana uh, how how would you see the role of select committee for example involve making the parliament way better to represent the plight of the people satu soalan yang uh, amat baik. Um sebenarnya um penggunaan uh, jawatan kuasa pilihan khas ataupun special select committee ini uh, kita baru nak mulakan di Malaysia ni. Setelah beberapa lama kita merdeka, uh, Ianya pertama kali um, ditubuhkan semasa uh, uh, secara secara banyaklah ya uh, semasa Tan Sri Arif my predecessor Uh, dia ada 10 saya rasa special select committee uh, dan bila saya masuk um, saya bubarkan ke semua sebab saya lebih suka ministry base daripada interest base meaning uh, aspirasi saya ialah saya nak ada satu special select committee untuk setiap kementerian kalau boleh kalau boleh jadi bila saya masuk uh, semua interest base punya special select committee tu interest base tu dia macam jawatan kuasa pelia khas demokrasi di interest base ya yeah. so saya, saya bubahkan saya adakan beberapa special select committee yang uh, ministry base tapi oleh kerana um backbenchers tak ramai 42 orang saja jadi kita terpaksa hadkan number a uh, special select committee tu so um saya buat special select committee cluster lah satu special select committee tu dia cover beberapa kementerian ya yeah. macam uh, pertahanan dia sama dengan petuhu petuho ministry ya yeah. uh, sebegitu rupa jadi sekarang kita ada 11 11 special select committee saya rasa dua interest base yang lain semua ministry base um, we have to saya suka guna term ni we have to culturalize the usage of special select committee sebab kita baru mula ya yeah? kita baru mula kita nak membudayakan penggunaan special select committee ini sebagai satu institusi semak dan imbang bukan saja semak dan imbang malah satu institusi yang beri input ya yeah? uh, kepada sesuatu polisi kerajaan so, sekarang kita ada 11 bukan saja kita ada special select committee Malah saya dah uh, uh, dapat menubuhkan sekretariat asas untuk Special Select Committee. Uh, pada tahun pertama saya di sini, uh, Kementerian Keuangan memberi uh, belanjawan sebanyak 3 juta saya rasa. Jadi saya dah dapat by contract 11 orang staff untuk Special Select Committee. Pada tahun kedua, uh, Kementerian Keuangan memberi 15 juta Ringgit belanjawan. Dan oleh itu sekarang kita ada Setiap special select committee Dua staff Satu researcher dan satu Administrative staff Untuk setiap uh, Daripada 11 special select committee itu Dan uh, special select committee kita ni sekarang uh, amat aktif Amat aktif ya uh, Baru-baru ni kita ada special select committee Antarabangsa yang melihat Persoalan Sulu Di mana peguam negara datang Uh, uh, Menteri Luar Negara datang memberi uh, untuk disoal, ditanya soal. Yeah. Special Select Committee Kesihatan, uh, uh, Menteri Kesihatan dah datang beberapa kali uh, untuk memberi penerangan tentang apa tu pembelian vaksin dan sebagainya. Jadi um, saya rasa secara perlahan kita bergerak. It might be slow, but we are very sure, very certain of where we are going in the apa ni, process of culturalizing the usage of special select committee ini. Um, ianya proses perlahan. Ya. Kita selalu tengok Westminster. Kita kata dia orang ada special select committee dan sebagainya. Perlu kita ingat, kalau kita tengok sejarah dia, special select committee di Westminster ni dah 200 tahun. Tapi, dia baru bermula dipakai 1940-an je. So it take hundred over years. So kita dalam baru 60 berapa tahun kita merdeka pun kita dah mula. So I think we are better. Okay. You know, relatively. Ya, yeah, relatively. So um, itu adalah satu proses yang uh, uh, satu institusi di dalam institusi okay. yang amat baik bagi saya. Karena dia bipartisan. Ya. Yeah. Dan di bawah MOU yang uh, ditandatangani oleh Perdana Menteri sekarang ni dengan pihak opposition, Um, setengah daripada special select committee itu Pengurusinya adalah pemanggang Dan setengah lagi Pengurusinya ialah kerajaan So it's balance Very balance um, um, Saya rasa uh, Ia adalah satu konsep yang amat baik Dan insya Allah kita akan berjaya Betul ke Tan Sri? Kita kena verify the facts kan so, yeah. Saya ada peluang hari ni yeah. PAC yang paling popular oh, PAC PAC uh, PAC dia bukan special select committee. Kira. PAC ialah satu permanent committee so, yang mesti ada. Kan kala kalau orang rasa yeah. orang tak berapa nampak datang ke pilihan khas lain tu, yeah. kerana orang nampak yang tu yeah. besar, macam juga uh, ketua audit negara bila keluarkan laporan, orang tumpu ke situ. Yeah. So macam mana kita nak mungkin lebih kepada persepsi dan komunikasi lah tapi comment yeah. komen Tan Sri. Of course. Uh, PAC ni dia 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 lebih uh, kehadapan sebab dia dah lama dia adalah satu jawatan kuasa tetap setiap penggal parlimen dia mesti ada. Tapi terdapat juga satu pembaharuan a uh, a uh, PAC ini dari sejak 2018 tu uh, dia dipengerusikan oleh pembangkang. So uh, itu satu pembaharuan uh, sama ada persepsinya baik atau tidak itu terpulanglah kepada uh, yang melihatnya sama ada kita di sebelah sini atau di sebelah sana tapi uh, PAC di parlimen merupakan satu komiti uh, yang amat berkuasa dan uh, boleh jadi yang teraktif. Ya, uh, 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 kesemua ahli-ahli mereka bekerja amat kuat uh, walaupun terpaksa berada di dewan lunch time mereka akan uh, adakan hearing mereka off sitting pun macam sekarang pun mereka akan adakan hearing mereka uh, dan uh, uh, saya rasa proceeding PAC juga menyumbang kepada uh, proses simak dan imbang. Okey. Ya. Atas nama demokrasi juga, tinggal 20 minit lagi ya. dan saya diberitahu bahawa Faculty Undang-undang, Universiti -undang Melayu ni terhebat. Jadi pelajar dia yang sekarang lagi hebat. Jadi tentunya anda akan menerima pelawaan saya. Siapa yang nak bertanya soalan ataupun memberikan pandangan dan komen, tolonglah beratur di mikrofon yang tersedia boleh terus pergi sekarang saya akan pergi kepada anda bila boleh anda boleh pergi sekarang cuma saya nak bagi poin terakhir saya sebelum saya pergi kepada soalan dan ini uh, aspirasi kepada ramai orang di Malaysia kerana antara fungsi kita juga berada dalam demokrasi untuk memastikan no one is left behind semua orang mendapat layanan yang baik tetapi kerana Malaysia ni terbahagi kepada Semenanjung dan Borneo Maka kadang kala Bila kita diskusikan isu seperti ini di sebelah sana Ia mendapat kuasa, tenaga, sudut pandangan yang begitu majmuk dan berbeza berbanding di sini Dan saya harap ada akan ada wakil Borneo yang akan bertanya soalan dan beri komen Dalam konteks itu, mungkin pertama sekali kepada Tun dan kemudian kepada Tan Sri Tun dalam bidang kehakiman misalnya kita tahu mahkamah ada bahagian borneonya bagaimana tuan melihat fungsi kehakiman untuk membawa lebih rapat lagi bahawa orang selalu merasakan bahawa yang di Sabah dan Sarawak tu selalu tertinggal kalau Malaysia, Malaysia sebelah sini Melaya mereka panggil Tahun 2022 mereka merasakan bahawa daripada aspek pembangunan mereka masih lagi tahun 1992 misalnya. Dalam bentuk kehakiman bagaimana uh, Tun melihatnya kerana dalam diskusi kita secara natijahnya di sini kita nak pastikan bahawa kebebasan parlimen itu terjamin tujuannya supaya rakyat hidupnya lebih bagus. Dalam aspek kehakiman Tun segi kehakiman kita ada Mahkamah Tinggi Melaya dan Mahkamah Tinggi Borneo dan eh uh, kita panggil Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak dan uh, untuk Mahkamah Tinggi Melaya ada hakim besar dia dan begitu juga dengan uh, Sabah Sarawak ada hakim besarnya. Kita uh, berinteraksi misalnya untuk Mahkamah Rayuan dan Mahkamah Setuan. Dulu dia orang datang ke sini kita bawa mahkamah ke sana. Jadi kalau persidangan mahkamah rayuan kita adakan di Sabah, di Kota Kinabalu atau di Kuching, begitu juga dengan mahkamah pushtuan. Kita akan pergi ke sana dan uh, uh, di Sabah dan Sarawak. Tapi uh, dari segi uh, apa ni peguam kan, uh, ada undang-undang di Sabah dan Sarawak tu yang melarang peguam-peguam dari dari semenanjung untuk ber uh, berkhidmat di sana melainkan ada special uh, permission daripada uh, hakim besar Sabah Sarawak. Itu satu perkara yang perlu di apa ni di apa ni di address oleh uh, uh, parlimen sama ada atau Sabah Sarawak untuk membolehkan uh, peguam-peguam uh, Semenanjung berkhidmat di sana tetapi peguam di sana boleh datang ke sini uh, so tidak menjadi masalah uh, tapi dari segi kehakiman uh, status uh, hakim mahkamah tinggi di sana adalah sama dengan kita okay. dan kita kadang-kadang uh, membawa hakim uh, mahkamah Sabah Sarawak tu bertugas di Semenanjung. Okay. Dan itu uh, cara kita berinteraksi dengan Akim Kim di Sabah dan Sarawak. Okay. Tan Sri, saya bertapak dalam lima kali, you said five times that you lost your temper, one of it saya rasa membabitkan isu Borneo, isu Sulu contohnya. Um, tapi itu indahnya Parlimen Malaysia. Sarawak itu hampir sebesar Semenanjung misalnya tapi mereka juga ada suara-suara mereka. Tapi bagaimana Tan Sri melihat fungsi parlimen uh, dalam mendekatkan dan menyanjung kebebagaan itu supaya nobody is left behind not even in the upper reaches of Ulu Rajang misalnya. Tan Sri. Um se semasa saya speaker um saya tak diskriminasi di diskriminasikan uh, ahli parlimen uh, sama ada mereka datang dari Sabah Sarawak ataupun daripada semenanjung semua sama. Dan uh, di dalam masa saya jadi speaker ni um, saya control um apa tu perdebatan. Saya hendakkan semua sebanyak seramai boleh member parlimen berdebat. Ya tak macam dulu, dulu dimonopoli oleh mereka yang senior. Dan mereka tak ada had masa Maka seorang tu akan bercakap 2-3 jam Satu isu So yang muda-muda ditunggulah Angkat tangan, speaker pun tak nampak Sampai 10 malam pun tak dapat cakap Tunggu situ Tapi masa saya lain um, Saya akan uh, minta senarai Pembahas Lebih awal daripada chief whip Masing-masing Mereka akan bagi Dan saya akan allocate masa Saya akan make sure Sabah, Sarawak, Melaka, Kedah semua dapat. Semua dapat. Kalau tak dapat waktu ini, dia dapat waktu lain. Yang senior pun serupa, yang junior pun serupa, semua dapat. So itu untuk merayakan ke kepelbagaian uh, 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 masyarakat kita yang dizahirkan uh, dengan komposisi member parlimen di dalam dewan raya. Ini soalan yang tak kena dengan itu tapi ya. ada ada hubungannya. Kadang-kadang ya. bila kita tengok video YouTube lah macam Tansri cakap lah ya. Kita nampak yang atas tu saja. Ya. Macam kegarahannya lebih bila YB dari Sabah atau Sarawak. Kerana mereka merasakan mereka selalu disisih dan mereka katakan itu uh, dalam dewan. Macam mana Tan Sri lihat itu? Mereka tak pernah tersisir dalam dewan uh, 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 di bawah jagaan saya. For sure okay for sure um tapi of course lah sometimes tu um terdapat sesuatu isu uh, yang khas kepada Sabah dan Sarawak maka isu itu akan dibangkitkan oleh semua daripada Sabah dan Sarawak lah kan okay uh, dan um oleh kerana semua bercakap mengenai satu isu tu maka isu tu uh, lebih difokuskan kepada mereka okay uh, that, that, that is normal um and tak salah Uh, kerana sesuatu seseorang MP itu semestinya uh, mempunyai kepentingan mengenai kawasan mereka. Okay. Yeah. Yes, young man. Tolong macam biasa kenalkan diri, nama dan dari mana. Kalau fakulti undang-undang UM kita tepuk kuat sikit, okey? Okey, teruskan. Okey, um, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Uh, pertama sekali, terima kasih diucapkan pada pihak penganjur. Uh, menganjurkan uh, event pada pagi ini. Pertama sekali nama saya Muhammad Zaba. Um, saya daripada Management and Science University. So uh, soalan tepuklah saya. Tak, walaupun MSU tepuk lagi. <laughs> Alright, okay. Uh, soalan saya dalam bentuk yang uh, sangat general. So soalan saya ditujukan kepada uh, YB Tan Sri uh, Azhar Aziz Harun. Um, jadi soalan uh, hari demi hari, dekat demi dekat kerajaan sering bertukar ganti. Yang mana pada saya setiap kerajaan mempunyai um, reformasi perjuangannya yang tersendiri. Jadi uh, soalan saya um, bagaimana kita nak memberikan keyakinan khususnya kepada golongan belia kerana saya yakin uh, semua saya yakin semua mahasiswa-mahasiswa yang berada dalam ini turut setuju dengan saya. Yang mana pada pandangan saya uh, peratusan golongan belia pada hari ini untuk Me mengadakan sikap mengambil peduli okay. tentang isu-isu um, yang hangat diperdebatkan uh, sebagai contoh isu inflasi yang berlaku sekarang pada negara kita. So itu soalan saya. Terima kasih okay. Tan Sri, uh, boleh kita ambil satu lagi ke? Okay, next Terima kasih Pendeta Zabar Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Terima kasih juga kepada Parlimen dan Parfum kerana menganjurkan uh, simposium. Saya Fazli bin Nordin dari Institut Integriti Malaysia, jiran Parlimen, dekat saja. Tan Sri, um, saya uh, pernah menanyakan soalan kepada Tan Sri dalam uh, semasa Tan Sri Speaker merasmikan Kepimpinan Muda Parlimen, kokus bawah lead pada Januari, uh, awal 2021. Saya tanyakan Tan Sri tentang reform parlimen yang telah dilakukan dan saya akan ditanya kepada speaker kerana special select community telah diwujudkan dan juga akta uh, pemata parlimen juga akan dikembalikan tetapi bila kita sebut tentang transformasi parlimen sejauh mana transformasi itu dapat diterjemahkan dengan lebih luas lagi sebagai contoh memberi peluang kepada pembangkang untuk opposition day debate untuk backbench uh, backbench business committee untuk menambah hari persidangan parlimen dan juga untuk menaik, menaik, taraf, upgrade kamar khas dari hanya 30 minit bincang tentang isu-isu semasa, boleh bincang tentang isu banjir, isu inflasi dalam kamar khas sendiri. Itu pandangan saya untuk kita transformasikan parlimen itu sendiri. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Uh, adik boleh tolong tunggu dulu, kita jawab yang dua. Um, yang uh, Adik Zabar tadi, saya dari Kolej Zabar sebenarnya dulu. Terima Um, Um, pertukaran kerajaan. Ya. Yeah. Um, kita balik kepada asas lah, Perlembagaan Persekutuan. Sebegitulah kerajaan kita dibentuk. Iaitu mereka yang punya sokongan majoriti, uh, keyakinan majoriti di Dewan Rakyat akan dilantik menjadi Perdana Menteri dan beliau lah yang akan melantik Kabinet. Ya. Yeah. Jadi itu sistem kita, itu sistem Westminster, itu sistem di Belgium, di Finland, di Sweden dan sebagainya pertukaran kerajaan ni bukan sahaja berlaku di, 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 di Malaysia dia berlaku di Belgium, di Finland ada yang Perdana Menteri satu hari je di Europe, tapi orang tak kata krisis pun, kenapa di Malaysia kita nak kata ada krisis gegaran Big Bang aa, demokrasi kita ni bermula 2018 ya yeah. Sebelum tu kerajaan kita unicentric. Ya. Yeah? Dominan Barisan Nasional tu. Dari 1957. Dia hanya jatuh 2018. That's the big bang. We are now grappling with a new political landscape. Ya, yeah? hendak tak hendak we have to live with it. But saya positif. Despite the changes of the government tiga government dalam masa 4 tahun everything went smoothly tak ada pentupahan darah polis kerja ambulans kerja covid kita tangani soldiers jalan kerja dia tolong polis to man the roadblock sempadan kita jaga where is the crisis apa yang kita gusar Big Bang Konsep Big Bang Boom, meletup Dia akan ada kucar kacir Berbilion-bilion tahun Sebelum planet tu is formed And gravity is settled Serupalah dengan political Big Bang pun But We are doing fine Don't we? We are here Are we killing each other? So sabar dek. Take the positive Learn from the positive We are okay, and we will be better from this. Percaya cakap saya. Mengenai uh, transformasi yang adik kedua tadi cakap tu betul, kita nak kamakas yang lebih lama, uh, kita nak apa yang tadi yang katakan um, hari pembangkang dan sebagainya, ya. Yeah? But it's a question of culturalising, Ya, Yeah, changes don't come easy because changes are uncomfortable. Daripada duduk, saya nak berdiri, it's uncomfortable. Sakit duduk. Serupalah. Macam kat SPR dulu pun, kita nak change. Changes are uncomfortable. We need to have the right narrative. We have to find the right reason. And we have to work slowly to change. Okay. Kejap ya, adik. Yeah. Saya wartawan buat tawaran. Saya kena tambah sikit soalan tu. Yeah. Mungkinkah itu juga persepsi dan beza dengan realiti? Bila banjir jadi besar, orang nak terus parlimen cakap. Sama ada bersidang, tak bersidang. Bila ada isu inflasi ke, littoral combat ship ke, dia nak, because dia sayangkan fungsi parlimen tu, dia hanya percaya kredibiliti itu bila parlimen yang bahaskan atau usulkan. How do you look at that? Tak, um, kita, bila kita ada sidang tu kita ada aturan majlis. Agenda adalah Agenda 1, agenda 2, agenda 3, 5, 6, 7 dan sebagainya Kita kena ikut tu dan habiskan tu ya? Jadi bila ada sesuatu benda yang tergempar Dan urgent, emergency lah yang urgent Of public interest Dan yang perlu disegerakan Then kita boleh file usul bahawa 18.2 Iaitu usul tergempar Kalau saya nak benarkan usul tergempar Ya, Usul tu mesti difahkan secara bertulis satu hari sebelum. Dia kena bertulis. Sebab apa bertulis? Sebab kita nak tahu kita nak bincang apa. Perkara apa yang kita nak bincang, dia mesti spesifik. Spesifik of public interest and is urgent. So kita tak boleh bangun tanpa usul bertulis, cakap oh kita nak bincang banjir hari ini. Apa dia banjir? Banjir is everything under the sun. Unemployment is banjir. Harga makanan is banjir. Keselamatan is banjir. Kesihatan is banjir. So that's why there must be a written motion mengenai sesuatu perkara itu. Bila kita ada sesuatu perkara yang spesifik, dia written, maka saya boleh bagi tahu menteri mana yang nak jawab. Kalau tidak, kita bangun nak usul banjir. Menteri mana nak jawab? Nak MA pun banjir. Pertahanan pun banjir. Home ministry pun banjir. Kesihatan pun banjir. Human resource pun banjir. So that is why we need usul. Itu tiap-tiap peraturan tu dia ada rasional dia. Ya. Yeah? So orang kat luar dia tak tahu. Dia kata saya tak benarkan usul banjir. Padahal tak ada usul pun. Apa yang saya nak benarkan? Banjir yang lepas tu terjadi pada hari Jumaat, malam Sabtu, saya ingat lagi. Sabtu Ahad tak ada siapa WhatsApp saya usul pun. Kenapa tiba-tiba pagi Isnin bangun nak nak cakap pasal banjir? So, apa yang saya nak benarkan tak ada usul. So we have to understand that. Sulu. There was an usul. Ya? Yeah? There was an usul. Tapi kalau sub judis benda tu di mahkamah dan mungkin memberi uh, memberi kesan yang tak baik kepada orang yang berkepentingan. Orang yang berkepentingan dalam sulu ni ialah kerajaan Malaysia. Ya. Yeah? So, sub nombor satu, saya berpandangan bahawa kalau kita bincang secara terbuka, maka strategi kita akan dedahkan. Ada pula orang akan kritik strategi kita. Maka kelemahan strategi pun kita dedahkan. Apa yang kita nak buat masa hadapan pun kita nak dedahkan. So the other party happily uh, menimba ilmu daripada perdebatan kita kat sini. Itu sebab saya tak benarkan. Tapi um, the issue was addressed, closed door. In fact the yang yang saya cakap tadi special select committee pun Address that issue. So we try. We try our best. Bila sesuatu perkara tu tak dibuat. Tidak bermakna kita hati kering. Tak. Ya. Yeah. We still do it. But not seen. Not seen. It will be addressed. InsyaAllah. Saab Judis memberi saya peluang. Pusing kat Tun. Tun kalau macam isu tu. Macam Sulu tu. Rakyat dia hanya tengok. Kedaulatan kita tu cabar. Tapi kita tahu konsep pengasingan kuasa mahkamah di luar negara pun masih lagi mahkamah isu sub judice dan kebolehan parlimen untuk membincangkannya tuan kejak ya, adik nanti saya pergi sana isu sub judice ni ialah kalau perkara itu sedang di uh, dibicarakan di mahkamah atau apa ni seelok-eloknya uh, ianya tidak dibincang oleh awam lah. sebabnya ia akan apa, uh, influence uh, orang yang buat keputusan itu dan seperti kata apa ni government speaker dalam kes Sulu tu kalau dibincang secara secara, secara terbuka orang akan tahulah apa yang yang digusarkan oleh rakyat Malaysia mengenai kes itu so pada saya uh, subjudis ni ada satu konsep untuk melarang perkara-perkara uh, yang sedang dibicarakan dibincangkan secara awam silakan okay. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Hafiz Zidim Muhammad uh, kejuruteraan daripada UIM uh, saya nak tanya, kat meja Dewan Rakyat tu uh, ada tak butang untuk membenarkan seseorang sahaja bercakap dia Ya, kan kalau kita tengok sekarang ni, kalau on, kalau on, semua boleh cakap. Maksudnya kalau, katakanlah uh, YB nombor satu cakap, tiba-tiba sana menyampuk. Lepas tu, tiba-tiba sana kata, oh, tarik. So, maknanya Tar saudara tanya sama ada speaker ke, timbalan ke, dia hanya boleh beri satu mikrofon je. Yang lain diamkan, betul? Ya, yeah, betul. Okey, ha, terima jadi, kasih. Jadi, dia punya teratur lah sikit. Okey, terima jadi, kasih. Jadi, ada tak dia... Okey, saya nak tanya. Jadi... Uh, kalau tak ada, kalau tak ada, kenapa tak dibuat? Adakah dia bukan keperluan ataupun sebab kos dan lain-lain? Sekian saja. Okay. okay. Uh, seterusnya. Oh, kalau tanya pasal mikrofon suka ya. Kalau tanya bab undang-undang, tak tahu okay. kan. Kalau katakanlah tak ada, saya tak tahu jawapan dia apa. Katakanlah tak ada, kenapa tak dibuat? Sebab okay. kos ataupun Faham. tak tak ada. Jangan keperluan. takut saya ada sini. Okey. Next. Hai, selamat pagi. Nama saya Joffrey, ya, Joffrey. mahasiswa undang-undang dari Universiti Malaya. Oh, kena lah tepuk kuat kan? Okey, teruskan. Uh, saya menyahut cabaran moderator untuk Alhamdulillah. menjadi wakil dari Sabah. Okay. Jadi soalan saya ialah, apakah pandangan para panelis tentang memindah parlimen ke negeri Borneo, Sabah atau Sarawak? Contohnya, mengadakan sebuah legislative capital seperti di negara Afrika Selatan dan Sri Lanka. Dan soalan saya kedua, jika isunya adalah atas kepraktikal sebab uh, kandungan kerusi Sabah-Sarawak tak sebanyak negeri-negeri uh, di uh, peninsulan Malaysia, adakah parlimen sedia untuk menyahut cabaran untuk... Mem melebihkan kerusi Parlimen Sabah Sarawak sehingga 1 per 3 untuk sesuai dengan peruntukan okay. Sabah Sarawak sebagai uh, okay. sebagai wilayah dalam negara Malaysia Thank ini. Thank you Geoffrey. Mentang-mentang lah dulu SPR. Okay. You tanya tu juga kan. Kita-kita saja bah ini. Okay. Next ada lagi? Saya tak tahu tadi saya tengok jam tu bergerak sekarang tinggal 6:33 dia maknanya dia bagi saya masa tak terhad. <laughs> Okey. Okay. Teruskan. Uh, Okey. Uh, Assalamualaikum. Um uh, nama saya Adibah. Saya pelajar tahun 3 daripada Universiti Malaya. Okey. Um, eh, tak tepuk pun. <laughs> Universiti Malaya. Ah. Uh, Okey. Okay. Uh, so soalan saya directed um kepada uh, yang bagi Tuan Syazhar. So um, you stated earlier on in your elaboration pertaining the select committee that you prefer a ministry-based board um, compared to interest board. Now it is the general understanding uh, of the general people that the parliament is to act on behalf of the people for the interest of the people. Now my question is why do you prefer a ministry-based um, committee and not of interest-based when the main concern is the interest of the people? Thank you. Last okay, go ahead okay. Uh, Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum, selamat pagi Nama saya Hanif, saya salah seorang Pegawai daripada Pejabat Menteri Dan juga salah seorang mahasiswa Universiti Melayu Fakulti Sastra Sains Sosial, Kerajaan Sarjana Master in South East Asian Studies uh, Saya ada dua soalan, satu untuk yang Ahmad Arif Tun dan satu okay. untuk uh, Tun Speaker uh, Untuk yang Ahmad Arif Tun Saya ada satu soalan tentang uh, Anti-Hopping Law uh, Saya nak mulakan macam lah. Jika uh, a Member of Parliament from party A to party B They are clearly uh, Jamship dia okay. lah Tapi uh, jika coalition Switch to coalition It is something that debatable So let's say after PRU15 Contoh berlakunya hang parlimen Parlimen tergantung Coalition tu nak berubah ke coalition lain Sehingga mungkin berlakunya pertukaran kerajaan Atau mungkin kerajaan tu tak stabil Bagaimana tu melihat perkara ini Adakah anti-hopping law ni Dia dah menyelesaikan masalah pembelitan ni di situ okay. So bagaimana tu melihat perkara ini Dan uh, mohon pandangan tu okay. Dan juga untuk uh, Tansi Speaker Uh, berkaitan juga dengan apa anti-hopping law uh, adakah ini telah terpakai di peringkat negeri-negeri kerana uh, before this saya ada tengok sidang Dewan Negeri Sembilan masa tu saya tengok dekat uh, Facebook Live lah masa tu dia tujuh jam so tapi saya banyak skip-skip tapi saya tak pasti sama ada dia dah dibawa usul ke peringkat negeri so saya tak pasti adakah negeri perlu bawa usul dulu di peringkat speaker negeri uh, di Dewan Undangan Negeri ataupun Parlimen dah gubal dia dah terpakai terus di peringkat negeri terima kasih okay. speaker okay. thank you ada lagi seorang Kesian kat dia tak turunkan mic Encik Anif tadi. Okay, thank you. Alright. Um, hi and Assalamualaikum. Uh, nama saya Anna Natasha. Saya pekat, um, I'm currently in my third year going to my final year in um, University of Malaya, Faculty of Law. So I'm currently doing my intern at um, Monikara. So um, just now, I would like to direct, humbly direct my question to both Tan Sri okay. Anton if I may. So, um, Just now, um, Tan Sui, you spoke about how we should accept the reality that separation of power is merely a notion and that um, there will always be overlapping of powers between all these branches, especially legislative and executive. So my question is that, um, how do we ensure that there will be no abuse of power despite this underlying overlapping of powers? That's my question. Thank you. Okay. Thank you. Uh, banyak ni Tan Sri? Yeah. <laughs> you want to start? Uh, pasal mikrofon dulu. That, that's interesting. <laughs> I wish I could do what you want. Um, tapi kalau kita nak kontrol setiap orang satu mikrofon tu, maka saya saya terpaksa kontrol 222 switches. Kena ada 222 butang kat, kat, meja saya tu. So, uh, it's rather impractical lah. Satu pun setiap time saya, saya tersilap tekan tambah 222 is a bit difficult. But di Turki saya pergi ke Parlimen Turki beberapa ini. Dia kalau seseorang yang nak bercakap tu dia kena ke depan. Dia kena ke rostrum. Ya. Yeah? So susahlah. Tapi uh, orang yang nak intervene tu dia boleh berdiri tapi intervene sekejap je. Kena dia kena duduk. Orang yang bercakap tu dia kena ke rostrum. So probably that's one system that. Uh, I think in the house of representative uh, USA pun macam tu dia kena ke room ya yeah? so um but semuanya terpulang kepada dirilah sebenarnya ya yeah? um kalau kita nak berhemah maka berhemahlah kita kalau kita tak nak berhemah maka tak berhemahlah kita ya yeah? uh, apalagi soalan tadi yang yang yang, pindah, pindah. yang adik yang last sekali tadi okay. uh, mengenai um, The notion notion tu saya yeah. saya say, I, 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 I I chose my word very carefully. I did not say it's merely a notion. I didn't, yeah. I say it's a notion. Okay. So it's a notion. It has to exist. But saya cuma seru supaya kita tahu dari segi realitinya begitu. Resam manusia ni bila kita pakai banyak topi, we wear many hats. We had we wear MP punya hat, and then we wear cabinet punya hat. Yeah. Itu kalau senang Seperti kita tukar topi Senanglah Tapi sebagai manusia tu It takes Clarity of mind Ya yeah. yeah. Then it take ethics To practice yeah. So it's not as easy as saying It should be separated Of course it should be separated So soalan tadi Bagaimana kita nak ensure nak ensure senang lah, semak dan imbang. Mahkamah kat situ, parlimen dekat sini, kita semak dan imbang. Eksekutif. Uh, special select committee pun ada, kita semak dan imbang. But, kita perlu ingat, ada satu lagi entiti semak yang dan imbang yang paling penting. Siapa? Kita semualah. All of us the citizen are the strongest and most potent semak dan imbang punya entiti. At the end of the day kan? At the end of the day. Tapi itulah. Kita jangan beremosi. We have to always go back to the basic. Knowledge. Knowledge and knowledge. Jangan kita baca 240 karakter Twitter itu berita bagi kita. Bukan. Kita tengok gambar dalam Instagram, itu berita bagi kita. Bukan. Pergilah library, bacalah artikel, dengar, attend program macam ni. Tapi sekarang kita, anak mudi kita, anak saya pun serupa. Twitter is news. It's not news. WhatsApp is news. It's not. Tapi saya tahu, Muda-mudi kita sekarang ni, dia busy. Dia busy kenapa? Dia ada 3 juta YouTube dia nak tengok. So, satu YouTube, satu minit je. Lebih dia dah tak boleh dah. Sebab dia ada 2 juta 900, whatever lagi dia nak tengok. Tak boleh macam tu dah. There is no instant gratification in knowledge. Knowledge is always a slow and painful process. Tak saya tanyalah yang Amat Arif. Ya. Yeah. So, knowledge is important. All of you are the most potent, most important semak dan imbang punya entity. Kita boleh bercakap pasal benda lain. But at the end of the day, it's us. Yeah. Um, select, so like, special like committee. Ministry based versus oh. interest based. Yeah, I mean, um, first of all, is because of practical reason lah. Kalau kita nak adakan special select committee bagi tiap-tiap interest yang ada berapa select committee kita nak ada sekarang saya ada dua uh, satu is hak asasi dan hak perlembagaan interest base, satu lagi is uh, women affair and uh, social affair, uh, social welfare, social development sorry yeah. um, now under consideration is sustainability uh, I'm, I'm still considering it, itu interest tapi kalau kita ada ministerial base ya yeah, Maka dia boleh cover interest pun ya yeah? so kalau kita ada um uh, katalah select uh, specialist logmiti kementerian dalam negeri so it covers it covers human right it covers uh, pemadangan uh, pemerdagangan manusia dan sebagainya ya yeah? so that is what that, that is my approach lah uh, first of all is practical reason and kita kena limit lah number uh, sebab kalau banyak sangat pun It, it, it will be very difficult to, to It's a more efficient to, way Of uh, representing the people yeah, yeah. Okay, um, Nak pindah Legisl Legislative capital To Sabah or Sarawak Besok Kedah akan kata Why don't we have Parlimen Kedah And Lusa, pinang Akan kata juga Same thing So we have the capital Kuala Lumpur is our capital okay. Since kita merdeka Maka kat sinilah kita Adik Hanif tadi Tanya tentang The anti-hopping law You want to start okay. first Then I go to tone once uh, once parlimen kita begitu dulu. Okey, tun yeah. dulu, okey tun dulu. Ini uh, satu tadi di pasal pengasin kuasa tu. Yeah. Uh, memang dalam sistem kita, uh, antara eksekutif dan legislatif memang dia bertukar otak topi. Tapi yang tak bertukar bertukar topi ialah kehakiman. Kehakiman uh, sentiasa memakai topi yang sama. Dia tak bertukar. Tapi konsep tu memang ada dan dalam perlembagaan pun diperuntukkan apa fungsi badan kehakiman, apa fungsi badan legislatif dan apa fungsi eksekutif. Pengasing kuasa tu memang ada. Dan mengenai anti hopping law ni sebenarnya saya dah lama bersara sebenarnya. Dah 4 tahun. So saya tak baca pun undang-undang tu. Tapi daripada perbincangan dengan kawan-kawan dan sebagai orang yang uh, ni dulu orang undang, undang saya dapat tahu sikit lah daripada kawan maknanya kalau se seorang itu uh, ahli parlimen dalam undang ni dia misalnya barisan kemudian melompat jadi bersatu dan itu dihalang oleh undang-undang yang sekarang tapi kalau M-Block selepas pengaya saya kata misalnya uh, Barisan menang kerusi banyak ini dan PAS sebanyak ini atau bersatu banyak ini mereka nak buat membuat kerajaan sekali saya ingat itu tidak dilarang oleh undang-undang yang ada sekarang tapi yang ingat YB speaker lebih pandai lah perkara ini dia yang mendengar perbahasan itu Tan Sri Ya, is- it's, it's a, um, our anti-hopping law is actually a, a, a bare-bone legislation. Saya kata bare bone sebab kita provide the bare minimum. Maka saya pun dah, dah pernah cakap dengan Ya Ahmad Tun. maka pihak mahkamah terpaksa selepas ni uh, build the jurisprudence. Yeah. So it's bare bone. Nombor satu, kalau tukar parti, parti A ke parti B, dia hopping. Dia akan dikira vacant lah dia punya seat. Kedua, kalau bebas, dia masuk parti pun dia kira hopping maka dia akan automatically vacate dia punya seat ya yeah. kemudian kalau dia tukar parti kerana di uh, a di ditendang daripada parti dia dia tak kira tukar parti ya yeah. um kalau um dia tukar parti kerana mengikut perlembagaan parti tersebut dia melakukan sesuatu yang secara automatik dia keluar parti maka itu dia kira hopping faham tak so katalah parti A dia perlembagaan dia kata parti A ni perlembagaan dia kata kalau MP dia uh, mengundi tak mengikut arahan parti maka secara automatik dia tinggal parti tu ha huh? Ha, maka kalau benda tu terjadi maka dia dikira sebagai hoping. Okey, faham ah? Ha? Alright. Mengenai soalan yang tadi, um, di mana dia tukar alliance. Okey, dia ada dua. Kata dia alliance A, alliance A ni dia ada tiga parti. Parti parti X, Y, Z dia alliance A. Dari parti X dia tukar ke Y, tapi masih alliance A. Dia tak... Dia bukan hopping. Ya? Yeah? Sebab dia within the alliance. Intra-alliance. Tapi, kalau dari parti X, Y, Z di bawah alliance A, dia pergi ke parti B. Di bawah alliance B, that is hopping. Ada pengecualian dia. Tapi kalau seluruh parti dia keluar alliance. Seluruh parti dia keluar alliance. So, X, Y, Z, dia Alliance A. Parti X, dia keluar dari Alliance A. That is not hoping Sebab seluruh parti. Dia tak tukar parti. Alright? So that is why I said, um, tapi dia, dia kenapa saya kata babun? Sebab ada banyak lagi dinamik yang tak ada dalam undang-undang tersebut. Okay? Persoalan, apa kata kalau bila mengundi, dia pergi toilet atau dia tak hadir atau dia berkecuali is that hoping ya yeah? uh, perkara-perkara begitu tak adalah sebab itu detail that is why i said the court has to build has to develop the jurisprudence macam kat india provision dia lebih kurang sama macam kita tapi mahkamah dia dah build dah develop jurisprudence tu banyak kes beratus-ratus kes dah kat situ So kita it's a, it's a process lah development lah kan. Bila ada kes tu, kes tu ke mahkamah, maka mahkamah akan buat keputusan, maka akan jadi menyumbang kepada jurisprudence tersebut lah. That's really the state. Yeah. Dewan Undangan Negeri. Dewan Undangan Negeri uh, um, dia mesti apa tu pindah dia punya perlembagaan jugalah sebab yang kita buat ni untuk MP saja. Member parlimen saja. Ya. Yeah. So uh, untuk each state dia kena pindah dia punya apa tu a uh, perlembagaan dia untuk apa tu me a uh, bagi samalah dengan dengan yang apa federal ya yeah. tuan nak tambah on the jurisprudence tuan tak nak tambah uh, saya rasa masa dah negatif tuan ingatkan kita kita kena ikut Jepun saya setuju jadi saya banyak berterima kasih cuma Apalah salahnya kita minta dan curi sikit masa untuk Tun beri kata-kata terakhir dan Tan Sri kata-kata terakhir untuk rumuskan perbincangan kita hari ini. Tun dulu. Yang tajuk yang kita bincangkan ialah memperkasakan kebebasan uh, parlimen. Kenapa kita perlu memperkasakan kebebasan parlimen? Tujuannya ialah supaya parlimen akan dihormati oleh masyarakat. Untuk parlimen dihormati Tanggungjawab ter, berga, adalah Dipikul oleh ahli-ahli yang berhormat sekalian Jadi kalau hendakkan uh, parlimen dihormati Ahli-ahli yang berhormat Semasa berujah hendaklah berhemah Tidak mengeluarkan kata-kata uh, yang kasar dan sekarang saya pelik kalau banyak peguam yang menjadi ahli parlimen tapi bila di mahkamah bila mahkamah buat keputusan mereka akur tidak banyak bercakap pun tetapi kalau di parlimen saya nampak daripada uh, apa mereka menjerit dan sebagainya kenapa orang yang sama di mahkamah dia boleh uh, berhemah tetapi di parlimen tidak so saya ingat perkara ini perlu di uh, diperbetulkan okey terima kasih macam split personality tapi yang tu bukan dari faculty UM kan tuan okey tan sri over to you last words ya yeah, uh, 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 satu persoalan yang saya pun selalu wonder kenapa begitu. Tu so, saya rasa bila dia tukar topi tu dia jadi lain, bila topi mahkamah tu dia panggil dia lain, bila dia jadi topi dewan tu, dia jadi lain so each hat come with different character I suppose <laughs> um, no, saya cuma nak ucapkan terima kasih uh, kepada yang, uh, yang bagi Tan Sri Syarizat kerana amat tekun uh, uh, to pursue this symposium pada hari ini, uh, terima kasih Tan Sri dan Parfum Uh, saya juga berterima kasih kepada semua hadirin-hadirat semua. Um you know there are 3 million youtube to watch but you use you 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 choose to be here. Uh, I'm so grateful. Thank you so much uh, for being here. Uh it has been uh, a learning experience for me as well. And uh, keep it up and all the best to you. Assalamualaikum semua. The only good thing about being a non law graduate from the faculty of law UM dan jadi moderator I have the last say so my last say is simple next time kalaulah saya diberi lulus prestasi saya hari ini saya nak minta Tan Sri yang seorang lagi berada di atas pentas kerana sekarang ni di media sosial 3 juta YouTube ke 4 juta Twitter dia akan panggil panel ni ini man -er. man-only panel. So saya percaya keperbagaian itu penting. Jadi kita letakkanlah. Itu juga contoh yang baik. <Susuk> yang kedua, tadi dilancarkan jurnal dan sebagainya. Saya dah cakap dengan Tan Sri dalam pre-council tadi. Sementara saya masih lagi ejen bebas sekarang. Saya rasa kena ada parlimen TV yang lebih kuat. Kalau kita boleh ada saluran-saluran lain kenapa tidak saluran TV parlimen yang diperkasakan dengan peruntukan secukupnya. Dan yang ketiga, yang akhir sekali, topi lain-lain saya setuju, kita semua lelaki di atas pentas ini bersetuju, tapi that's why the media is called the false estate. Because when the same person goes to be accountable on any show that I moderate live on air, I will put him or her to task on that matter. So tiang keempat tolonglah jangan dilupakan dan saya cadangkan itu untuk simposium seterusnya pada parfum dan parlimen the force estate the communication side must be discussed together with the sanctity of any democratic system sekianlah saja dari saya where else the law is passionless passion must forever sway the heart of men itu sekian dari saya dari Aristotle thank you Terima kasih diucapkan kepada ahli panel kita serta Tuan Moderator di atas perkongsian itu tadi. Sebagai tanda penghargaan, dimohon yang berhormat Atan Sri untuk menyampaikan sedikit cenderamata daripada pihak Parlimen Malaysia. Maka berakhirlah sesi untuk forum pertama. Semoga perkongsian itu tadi memberi ilmu dan pencerahan baharu kepada kita semua.